yang dimana sangat popular lah di kalangan masyarakat kita dalam masakan, untuk ubat sakit tekak, sakit tekak batuk-batuk, apa dia herba ni. Okey, kejap saya akan tunjukkan pada awak herba ni. Okey. Okey, ini adalah pokok asam, pokok asam Jawa. Inilah rupanya bentuk pokok asam Jawa. Ramai yang masih tak kenal, selalu nampak kita beli tempat apa pasar raya je. Ni pokok asam Jawa. Okey. Nampak tak pokok dia? Okey, itu tadi di belakang saya ni pokok asam Jawa. Bukan setakat satu batang je, banyak kat sini. Banyak tau.